Kampung Pisang yang mendapat sambutan ramai tampil dengan edisi Syawal, iaitu Kampung Pisang Musikal Raya Istimewa bermula 27 Mei lalu. Selain beberapa watak yang tular seperti Barkoba, Yaku Chai dan Pak Jabit, satu lagi karakter yang telah meraih perhatian ramai adalah wanita berpudar yang dikenali sebagai Yati. Rupanya gadis yang membawakan watak Yati ini bernama Nuraini Syam Syamsul Hafizi. Menurut pemilik nama sebenar Nuraini Syam Syamsul Hafizi atau Nisham, 22 tahun pada awalnya dia berasa gemetar apabila perlu berlakon dengan memakai purdah, di samping Bill Ngasri memandangkan dia tiada pengalaman sebagai pelakon. "Saya terima watak sebagai Yati daripada Abang Mamat atas bantuan ayah saya. Saya dibawa bertemu dengan Abang Mamat dan ditanya beberapa soalan mengenai lakonan dan terus diambil berlakon. Dapat berlakon bersama Abel Ngasri, di mana dia seorang yang sangat berbakat. Mula tu takut-takut tapi Abang Mamat banyak berikan panduan berlakon dan ayah saya turut memberikan sokongan," ujarnya. Kata gadis yang berasal daripada Ipoh ini lagi, dia melihat banyak reaksi penonton yang berteka-teki tentang siapakah sebalik wanita berpudar ini. "Saya tengok daripada komen netizen, ramai bertanyakan wanita berpudar ini seperti Nelofer, tetapi tak sama. Saya sebelum ni memang tidak dikenali. Saya orang biasa yang baru menjejakkan kaki dalam bidang lakonan," jelas Nisham. Nisham turut bersyukur dan terharu apabila diberi peluang berlakon dalam sebuah karya Mamat Khalid yang kini mencatat kutipan berjumlah RM2 juta. "Saya tahu filem Mamat Khalid memang sentiasa ramai peminat dan setiap kali rilis mesti jutaan orang yang tengok. Jadi untuk Kampung Pisang kali ini memang saya rasa sangat teruja, happy dan terharu sebab dapat berlakon dalam karya Abang Mamat. Saya tahu bukan senang tapi alhamdulillah rezeki dan bakat sokongan bantuan ayah dan ibu saya," ujarnya lagi.